Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak tiba di Madinah semalam bagi meneruskan lawatan 5 hari ke Arab Saudi atas jemputan penjaga dua kota suci Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud. Menurut paparan di laman Twitternya, ketibaan beliau dan isteri Datin Seri Rosmah Mansur serta rombongan disambut oleh Gubernur Madinah Putra Faizal bin Salman. Semalam, Datuk Seri Najib mengadakan pertemuan dengan Raja Salman. Kesempatan itu dimanfaatkan dengan berbincang serta bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu dua hala, pelbagai hala, serantau serta antarabangsa. Kedua-dua pemimpin turut membincangkan tindakan susulan ke atas isu yang dibincangkan dan dipersetujui sewaktu lawatan negara yang bersejarah Raja Salman ke Malaysia Mac tahun lalu.